11. Baca jawabannya. 11. 12. Baca jawabannya. Kali welas. Pelajar pertama. Angka 11 sampai 20. Bahasa Jawa. 11. Bahasa Jawanya. 11. 12. Bahasa Jawanya. Kali welas. 13. Bahasa Jawanya. 13. 14. Bahasa Jawanya. Sekawan welas. 15. Bahasa Jawanya. Gangsal welas. 16. Bahasa Jawanya. 16. 17. Bahasa Jawanya. 17. 18. Bahasa Jawanya. 18. 19. Bahasa Jawanya. 19. 20. Bahasa Jawanya. Kali doso. 11. 11. 12. Kali welas. 13. 13. 14. Sekawan welas. 15. Gangsal welas. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. Kali doso.